Salam sejahtera, YouTuber terkenal, IShowSpeed hadir perlawanan JDT di Stadium Sultan Ibrahim semalam di antara pasukan JDT menentang pasukan Kelantan Darul Naim. IShowSpeed, penstrim, online, terkenal telah melawat Stadium Sultan Ibrahim apabila Kelab Bolasepak Johor Darul Tazim menang 6-1 ke atas Kelantan Darul Naim hari ini. YouTuber dari Amerika Syarikat tersebut, yang mempunyai lebih 50 juta pengikut di platform media sosial, turut bertemu dengan pemilik Harimau Selatan Duli yang amat mulia Tunku Mahkota Ismail, Pemangku Sultan Johor. Luaskan Kuasamu Johor. Sekian info daripada saya. Salam hormat.